Dalam video ni 3.9 kita akan belajar tentang potentiometer. Ada dua learning outcome yang perlu kita capai. Yang pertama adalah untuk explain principle of potentiometer and aplikasi from potentiometer. Dan yang kedua kita akan tengok apa equation sebagai potentiometer, kaitan antara EMF iaitu voltage and length of wire iaitu L. Okay, sebelum tu kita akan uh, kenal dahulu apakah sebenarnya potensiometer. Jadi potensiometer ni adalah satu circuit arrangement yang mana boleh diadjust potential divider. So it is, it is an actually is a uh, adjustable potential divider. Okay jadi ah uh, potential divider ni pula kalau daripada video yang lepas kita dah belajar di mana dia adalah satu uh, cara iaitu circuit arrangement yang disusun untuk mengira voltage across a resistor. Jadi kelemahan yang ada pada potential divider ni adalah uh, dia tidak boleh ubah nilai voltage tersebut. Kenapa? Sebabkan resistor pada sambungan yang secara siri dengan resistor 2 tu adalah berkeadaan dalam keadaan yang siri. Okey jadi kalau kita ada satu bateri EMF. Okey yang mana kita sambungkan kepada resistor satu. Okey jadi kelemahan yang ada pada potential divider ni adalah uh, voltage yang dikira across each of the resistor tu tidak boleh diubah. Okey katakan kita kirakan V1. Okey Uh, jadi voltage V1 daripada video lepas adalah uh, hasil darab R1 bahagi dengan total resistance did didarabkan dengan the voltage yang sebenar okay? iaitu EMF tapi kelemahan di sini adalah nilai V1 tu tak boleh diubah kenapa sebabkan dia fixed by the resistor 1 sama seperti V2 pun tidak boleh diubah okay, jadi itu adalah sedikit kelemahan dalam potential divider so now uh, ada cara sebenarnya untuk kita uh, adjust voltage V1 Across the potential divider dengan cara kita akan ubah nilai resistor satu. Jadi dalam keadaan ini kita tak taklah menggunakan satu fix nilai bagi resistor satu, maupun resistor dua dalam keadaannya sini. Jadi kita boleh sebenarnya ubah resistor satu dengan cara menggantikan resistor satu dan dua kepada satu wire. Okey. Jadi bila kita ubah dia kepada satu wayar dan kita adakan satu konsep yang mana ada sambungan litar yang kedua yang disambungkan pada litar yang pertama tadi. Okey, jadi sambungan ni akan menyebabkan voltage daripada bateri yang kedua iaitu EMF2 yang menghasilkan a different voltage across a point to another point along the same wire. Okey, jadi inilah yang dikatakan sebagai adjustable potential divider yang mana konsep asas dalam potentiometer. Okay, jadi prinsip yang seterusnya adalah uh, potentiometer ni uh, kelebihan ni dia, dia dapat me, melihat kepada nilai voltage yang berubah uh, disebabkan resistance. Jadi resistance tersebut uh, berkadar langsung juga dengan length. Okay. Uh, jadi di situ nampak perkaitan antara voltage dengan length yang mana dia berkadar langsung voltage dengan resistor dan juga the length. Okay, so prinsip yang berikutnya kita nak tengok adalah uh, the resistor 1 and 2 kita uh, ubahkan dia kepada um, a wire ok uh, jadi we replace uh, the fixed value of R1 and R2 kepada Uh, a wire. A wire tu can be a, any, any resistive material. Okey, contoh seperti wire. Okey, paling mudah adalah wire. Right. Um, jadi wire tersebut adalah dalam keadaan sesiri dengan bateri EMF. Right. Jadi um, kalau kita menggunakan potensiometer dalam uh, lukisan circuit biasanya simbol bagi potensiometer tu adalah seperti just like a resistor. Okay, tetapi with a an, arrow yang indicates a uh, different voltage across two points. For example, this is point one and this is point two. Uh, so ada output voltage yang ketiga. Okay. Uh, jadi one and two ini adalah voltage across the wire yang kita gantikan from the resistor satu dan dua. Okay. Sebagai contoh. Um, dalam lukisan ni, ini adalah point satu dan ini adalah point yang kedua. Okay, jadi kita akan wujudkan another output voltage tiga yang mana dia perlu disambungkan mungkin uh, di sini dengan uh, different uh, output voltage. So maksudnya kita kena lengkapkan lah dengan another litar di bawah. Okay, jadi ini adalah sekadar introduction dahulu bagi uh, maksud sebenar from the potentiometer. Okay, jadi asas dia, dia adalah sama seperti potential divider tetapi dengan satu penambahbaikan iaitu boleh diubah voltage across Uh, resistors tersebut. Okay. Uh, aplikasi dalam kehidupan from the potentiometer okay, adalah untuk kita membezakan okay, ada beberapa aplikasi from potentiometer okay, antaranya adalah untuk kita membezakan different res, uh, different EMF from different batteries. Okay, so ni adalah aplikasi yang pertama for potentiometer to differentiate EMF from different batteries. Okay, so battery 1, EMF 1, battery 2, EMF 2. So, jadi kita boleh melihat sama um, ada battery 1 ataupun battery 2, yang mana satu nilai EMF yang lebih besar. Okay, itu adalah aplikasi yang pertama. Yang kedua, uh, potentiometer ni juga adalah uh, satu circuit arrangement yang kita boleh tahu uh, internal resistance bagi sesuatu bateri. Jadi kita boleh dapat kenal apakah uh, internal resistance value of internal resistance bagi sesuatu bateri. Okay, so internal resistance adalah small r. Okay, ini adalah two famous aplikasi from potentiometer. Okay, jadi saya just nak tunjukkan juga okay, dalam kegunaan yang sebenar in our household uh, supply, okay, kita sebenarnya secara tak langsung sebenarnya uh, telah pun menggunakan potensiometer. Okey, yang mana kalau kita perasan uh, semua orang pernah menggunakan uh, tombol radio untuk kurangkan volume uh, ataupun untuk uh, tingkatkan volume. Okey, jadi ataupun dekat radio di um, dalam kereta. Uh, so, aplikasi yang seterusnya adalah for like adjustable volume control. Okey, jadi contoh dalam uh, radio kereta ataupun radio di rumah. Uh, jadi, kita boleh control, ada knob. Okay, mana kita boleh control volume daripada uh, vo uh, sound yang paling rendah kepada sound yang paling tinggi dengan cara memusing tombol uh, volume tersebut. <coughs> Jadi ini sebenarnya adalah indication bagi aplikasi for potentiometer juga. Okey selain daripada tu, aplikasi yang lain dalam kehidupan kita, kita ada juga sesetengah bilik, bilik hotel kalau kita pernah visit dah uh, bilik hotel yang mana kita ada juga adjustable uh, the light brightness. Okey, yang mana juga men uh, menggunakan tombol. Uh, jadi kalau kita turn it in clockwise direction, maka uh, lampu bilik tu akan semakin terang menyalaan dia. Okay, kalau tengok pada um, lampu meja pun ada kadang-kadang sekarang dah ada dah juga lebih canggih mana kita boleh uh, kurangkan ataupun tingkatkan brightness of the light uh, on the table lamp. Uh, so itu sebenarnya, sebenarnya semua adalah menggunakan konsep bagi potentiometer. Okay. Right. Jadi, um kita ambil dahulu uh, asas dalam potential divider seperti tadi. Okay, yang mana kalau kita ada uh, asas daripada bateri uh, labelkan dia sebagai bateri 1 mana mungkin dia ada satu internal resistance so saya sedang membawa konsep potentiometer jadi konsep ni memang tak lari daripada potential divider so kita lukiskan dahulu asas bagi potential divider okey jadi uh, kita bagi satu titik okey titik di hujung dan hujung ni kebiasaan dalam potential divider kita akan letakkan two resistors in series okey betul tak Okay, jadi kalau dalam konsep potentiometer disebabkan kita tak nak fix resistor satu ataupun resistor dua sebab ni dah nilai yang tetap. Nah, jadi kita akan gantikan R1 dengan R2 tu kepada satu wire ataupun any resistive material. Okay, yang saya lukiskan yang berwarna hijau ini adalah the resistive material. Okay, jadi uh, the resistive material tu can be a wire. Okay, wire dia adalah wire AB. Jadi sepanjang wire AB kita boleh keluarkan the length of wire AB. okay? Uh, jadi length ni ada ada kadaran dengan resistance. Okey daripada konsep uh, resistance and the length daripada rumus resistivity adalah resistance darab dengan area darab bahagi dengan the length. Okay, maka wire AB ni juga dia ada punya resistance sepanjang A ke ke B. Okey dan uh, material of the wire tu dia pada satu jenis resistiviti yang sama maka dia ada nilai resistiviti dia sendiri. Okey dan uh, disebabkan wire tu adalah uh, mempunyai dimension yang sama bermaksud ketebalan uh, cross section area wire as a like a cylinder daripada a ke b cross section area dia juga adalah sama. Okey, sepanjang A ke B tak ada lah menunjukkan ketebalan wire tu semakin lama, semakin besar ke semakin kecil ke ataupun tak tak sekata. jadi menunjukkan cross section area dia sama. Okey, resistivity dia juga sama. But resistance dengan length tu uh, perlulah berkadar Uh, langsung. Jadi kalau makin besar resistance, makin panjang length. Okay, so ini adalah uh, gantian daripada idea potential divider, yang mana potentiometer kita tak menggunakan uh, to two fixed resistor but we are using a resistive material. For example, it's just a wire. Okay, jadi uh, apa yang berlaku adalah bila mana kita nak uh, ubah nilai uh, bateri satu punya voltage, for example, pecahan dia, katakan uh, nilai asal emf satu adalah Uh, contoh 10 voltan. Kalau potential divider senang di mana kita boleh uh, bahagikan terus resistor satu katakan uh, dia ada mempunyai 5 voltan. Jadi resistor dua pun dia akan jadi 5 voltan. Tetapi untuk case potentiometer sebenarnya 10 voltan ni boleh dipecahkan. Okey dipecahkan kepada beberapa portions, smaller portions. Okey jadi sepanjang wayar AB sebenarnya kita boleh memecahkan beberapa portions of the 10 volt. Okay. jadi kalau saya letakkan point dia di sini, just a random point. Okay. So katakan ni adalah point C. Okay. Jadi pada titik C, A ke C, voltan A ke C uh, adalah hasil tambah VAC tambah VCB akan dapat nilai 10 voltan. Okay. Jadi bila mana uh, kedudukan dia berubah kepada uh, point yang selain pada tu uh, Katakan di sini, di sini, di sini, di sini Okay jadi nilai voltan dia akan turut sama berubah Okay so macam mana kita nak adakan uh, perubahan voltage tu Sebab dengan cara menghasilkan uh, the second loop Okay jadi kita akan letakkan second loop di bawah Okay ini adalah loop satu yang berwarna biru Okay loop yang kedua adalah berwarna orange Okey jadi kita letakkan satu wayar. Okey, uh, pada titik A dan pada titik C yang kita nak ubah nilai voltan tersebut yang kita nak variskan nilai voltan tersebut. Okey, maksudnya kita nak a uh, to smaller portion of 10 volt kita nak ubah kepada 1 volt, kepada 2 volt, 3 volt dan seterusnya. Okey, jadi kita akan letakkan uh, wayar sambungan daripada titik A iaitu hujung um, hujung wayar AB okay, kepada titik C, titik C adalah antara wire AB. Okay, di mana-mana titik. Okay, secara random. So, wire yang berwarna oranye ni adalah loop yang baru. Alright. Okay, jadi apa ideanya bagi potentiometer adalah bila mana current keluar daripada bateri EMF1 sebab current from positif dia nak masuk ke negatif. So, current ini dilabelkan sebagai I1. Jadi, dia akan turun ke bawah Okey. dan berjumpa titik A. So, kat sini, Uh, bila mana berjumpa junction, A adalah junction. Kenapa? Sebab ada wire AB dengan wire tambahan orange yang baru. So, apa yang berlaku pada wire satu, dia akan berpecah. Okay, dia akan berpecah kepada dua parts. Okay, yang mana uh, pecahan yang pertama adalah dia akan merentasi wire AB. Ini adalah I2. Okay, dan wire yang kedua, uh, warna orange, dia akan berpecah pada current yang kedua, I. Okay, so kat sini ada lagi lah sambungan yang luar di mana saya akan uh, explain kemudian. Uh, so maksudnya litar ni litar tertutup juga ya, eh, antara A dengan C. Okay, ni saya akan explain selepas saya bawa kepada konsep asas. Okay, jadi uh, potentiometer ni kita tak nak berlaku pecahan current di titik A. Sebenarnya kita nak alirkan semua current satu sepanjang wire AB. Jadi, kita tak nak current I1 tu berpecah ke bawah. Maksudnya, ideanya kita nak bagi semua current I1 tu merentasi wayar AB. Okey, tanpa ada current yang merentasi wayar Oren. Nah, jadi kita nak I current di, current uh, wayar Oren ini adalah nilai dia 0 ampere. Okey, jadi semua current 1 dia akan bergerak ke kanan. Okey, jadi current tersebut dia akan merentasi wayar AB. Okay, now dia jumpa junction yang kedua. Okay, DC. Okay, bila sekali lagi dia berjumpa junction yang kedua, tendency dia, dia akan berpecah. Okay, dia akan berpecah ke mana? Kemungkinan dia akan berpecah uh, kepada satu nilai yang baru sepanjang CP. Okay, I2. Dan disebabkan ada wayar sambungan C di bawah warna orange, jadi kemungkinan dia akan berpecah okay, ke bawah, iaitu I3. Okay, jadi prinsip bagi potensiometer, kita tak nak tak nak current tersebut berpecah juga pada titik C. Jadi kita nak cari satu titik C yang mana sepanjang wayar AB, nilai current di situ adalah sama nilai dengan CB. Jadi kita tak nak current tersebut berpecah. Okey, maksudnya kita tak nak I, 3 tu ada nilai. Okey, jadi current pada, uh, current orange juga di bawah ni adalah kosong. So kita nak pada titik C, wire satu tadi dia tak berpecah dan dia meneruskan perjalanan dia ke wire AB. Okey, jadi current satu juga yang merentasi C B. Okey, so dan dia kembali ke EMF satu. Okey, jadi prinsip ni adalah di mana kita nak bagi wire AC B, AC dan B adalah dalam keadaan sesiri. Jadi wire dia uh, uh, current ni perlulah sama I1 dengan I1. AC wire current is I1 dan CB juga current di I1. Okey. Masalah muncul. Kenapa? Sebabkan ada sambungan loop yang kedua warna orange di bawah. Jadi macam mana kita nak bagi wire orange ini di, di titik A dengan C ni tiada current yang wujud pada dia. Okay, maksudnya kita nak bagi nilai current dia kosong. Okay, so kat situlah perlu kita pemahaman kepada konsep bagi uh, voltage. Okay, jadi untuk kita bagi current kosong okay, pada wire yang pertama warna oran, titik A potensi dia perlulah sama dengan titik uh, uh, mungkin saya bagi satu nilai X. Okay, so titik A untuk bagi Current sepanjang A X tu kosong. Okey, jadi titik A potensi dia VA perlu sama nilai dengan VX. Okey, jadi bila VA sama dengan VX, voltage yang sama di wire yang hujung ke hujung, voltage yang sama maksudnya tak akanlah ada current yang merentasi uh, warna orange ni, wire orange. Okey, jadi potensi A dengan X bila sama nilai kosong. Uh, current dia adalah kosong. Okay, sama juga pada wire titik C. Jadi kita bagi satu titik katakan yang adalah titik Y. Jadi untuk kita uh, zero kan current sepanjang C ke Y, apa yang berlaku kita perlulah mengadakan satu potensi C yang sama nilai dengan potensi Y. Jadi bila potensi C sama nilai dengan potensi Y, tak ada potensi across CY, maksudnya tak ada tak akan ada current pada dia. Okey, jadi konsep dia bila kita nak 0 uh, ampere, maksudnya voltage kena sama di hujung dengan hujung wire orange. Okey. So, automatic bila VA sama dengan VX dan VC sama dengan VY, apa yang berlaku adalah sebenarnya V AC C adalah sama nilai dengan V X Y. Okey, apa logik dia? Kita bagi nilai contoh. Okey, kalau kita lihat di atas, voltage emf 1 adalah 10. Okey, jadi titik A voltage dia adalah 10 volt. Sorry, potensi dia adalah 10 volt. Okey, so potensi dekat A adalah 10 volt. Right? jadi bila dia merentasi wire, ada nilai resistance, maka potensi dekat C dah drop. Daripada 10 volt, kemungkinan dia dah jadi uh, 6 volt. Okay, so bila potensi dekat A adalah 10 volt, potensi dekat C dah jadi 6 volt, maka apakah potensi dekat X? Okay. Potensi X adalah sama dengan potensi A. Jadi potensi X pun automatik adalah 10 volt. Okay, dan kalau potensi dekat C adalah 6 volt, maka apakah potensi dekat Y? Ha, nilai dia juga adalah sama iaitu 6 volt. Okay, jadi apakah perbezaan antara potensi AC? Okay, so potensi AC across uh, the wire AB semestinya 10 tolak 6 volt iaitu 4 volt. Jadi kalaulah voltage antara AC adalah 4 volt, berapa nilai voltage across XY? Ha, nah, jawapan ni juga adalah 4 volt. Sebab <coughs> sebab kenapa uh, voltage AC 4 volt sebab 10 volt iaitu potensi DA tolakkan dengan potensi DC 6 volt, 6 tolak, uh, 10 tolak 6, 4. Okey, dan kenapa um, voltage XY adalah juga 4 sebab potensi dekat X adalah 10. Okey, dan potensi dekat Y adalah 6. So, 10 tolak 6 juga um, 4. Okey, so kat sini uh, nampak di mana bila voltage yang sama across AC dengan XY, maka dia seperti dalam keadaan paralel. Okey, now the next step. Apa yang kita perlu buat untuk menghasilkan potensi perbezaan potensi antara X, Y sebanyak 4 volt. Okay? Jadi kat sini lah kita perlukan tambahan loop di bawah yang bernilai 4 volt. Jadi cara dia mungkin kita boleh masukkan lagi satu loop okay, merentasi voltage X, Y yang bernilai 4 volt. Okay, contohlah kita letakkan lagi satu bateri. Sebab bateri inilah fungsi yang mana sumber untuk menghasilkan voltage Jadi kita tahu untuk kita bagi voltage XY sama dengan voltage AC Iaitu sebanyak 4 volt Maka antara XY perlu wujud lagi satu nilai voltage Voltage yang baru daripada sumber yang baru Sebab EMF 1 di atas dah bagi 10 volt Tetapi perlukan EMF yang seterusnya Untuk bagi nilai voltage yang lain Yang kecil daripada 10 volt Jadi kat sinilah kita letakkan bateri yang kedua Okey. Bateri yang kedua ni uh, jika dia adalah bernilai 4 voltan, maka automatic voltage SY iaitu 4 volt sama dengan voltage AC. Okey. Ah uh, ni just contoh saja nilai 4 volt, 6 volt, 10 volt just an example. Saya nak just bagi idea sahaja dulu. Okey, jadi uh, untuk kita wujudkan voltage uh, 4 volt across XY maka kita perlu tambahkan lagi satu bateri yang baru di bawah iaitu bernilai uh, 4 volt. Okey. Tetapi kalau nilai yang sebenar voltage AC itu adalah 6 volt maka voltage XY pun tidak boleh lagi jadi 4 volt dia kena perlu jadi 6 volt. Okey. So, bateri tersebut yang bernilai 4 volt Can be in, uh, can be drawn in a loop. Okay, jadi kita lengkapkan litar di bawah. Okay, contohlah kita letakkan um, just the battery itself. Okay, now battery dua dia akan mengalir. Okay, jadi kat sini bila kita dah lengkapkan litar di bawah maka sama seperti konsep di loop satu yang warna biru di atas. Battery dua dia juga ada dia punya current sendiri. Uh, so current kat sini adalah current dua current daripada bateri 2, jadi sama macam konsep tadi, bila dia berjumpa dekat titik X, se sebenarnya dia akan split, dia akan bergerak ke atas warna orange dan dia akan bergerak ke bawah dia akan split, divide, tapi kita kata VX sama dengan v, uh, VA, jadi voltage dia adalah sama, so kita tak nak bagi current lalu di atas, so semua current tersebut akan bergerak ke bawah, Okay, so I2 Okay, dia akan lengkapkan loop di bawah okay, Dan sekali lagi dia berjumpa dengan titik Y So bila dia berjumpa dengan titik Y Ada junction Jadi sebenarnya current I2 dia akan tendency untuk berpecah Tetapi kalau voltage across CY adalah kosong Maka current warna oranye ni akan jadi kosong So bila current dia adalah kosong Automatik I2 tu tak akan berpecah Dia akan kembali kepada bateri dia I2, EMF 2 Okey. Jadi situasi ini hanyalah akan berlaku jika kita balance. Kita balancekan uh, titik A dengan C yang sama nilai dengan titik X dan Y. Apa yang sama? Voltage dia. Okey, jadi kita akan letakkan satu indikator untuk kita tahu adakah dah balance ataupun tidak voltage tersebut dengan cara indication pada galvanometer. Okey, jadi pada sambungan across CY, kita akan letak satu galvanometer. Okey, fungsi galvanometer ni adalah untuk indication. Indication apa? Indication sama ada voltage across AC sama tak nilai dengan voltage across XY. Okay, jadi, jika ada bacaan current pada galvanometer, maka okay, jika ada bacaan current pada galvanometer, okay, maka maksudnya uh, voltage C tak sama nilai dengan voltage Y. Okay, maksudnya kat situ, uh, bila automatic voltage across CY, y Uh, tidak sama nilai iaitu tak uh, tak seragam maksudnya potensi C tak sama dengan potensi Y maka ada keadaan mengalir across galvanometer maksudnya dia belum balance balance apa balance AC dengan SY okey so uh, bila mana bacaan uh, galvanometer adalah kosong automatic voltage X uh, XA EX sama dengan nilai voltage CY Okey, saya akan buat sedikit. Um, penjelasan kat sini. Okey, jadi I kosong adalah apabila bacaan the reading of galvanometer is showing 0 ampere when Um, at when it meets at balance point C. Okay, so apa yang berlaku kalau bacaan galvanometer tu tidak zero? Okay, jadi katakanlah saya slidekan sedikit potensi dia uh, di kanan. Katakan kita gerakkan potensi tu ke kanan. Contoh, okay. Jadi sebenarnya pada titik C sahaja adalah titik sepanjang wayar AB yang mana um, voltage AC sama nilai dengan voltage XY. But bila bila kita larikan sedikit titik C ke kanan, just an example kita larikan sedikit ke kanan, kita letakkan di sini iaitu katakan titik D. Apa yang berlaku pada potensi D voltage AD akan bertambah ke okay, logik ni sebab voltage berkaitan langsung dengan length. Wire AB dah semakin panjang, uh, sorry wire AD dah semakin panjang berbanding wire AC. Jadi voltage AD juga dah tambah daripada 4 tadi mungkin dah jadi uh, 4.5 ke. Uh, jadi kat situ uh, voltage dek, uh, potential dekat D dah tak sama dengan potensi DY. Ah uh, dan apa yang berlaku waktu tu galvanometer tu akan memberi satu nilai current. Nah, jadi itu itu bukanlah uh, situasi yang kita mahukan. Kita nak kita nak menggunakan potentiometer untuk mencari balance point. Balance point sepanjang wayar AB supaya nilai potensi uh, perbezaan potensi voltage antara AC adalah sama nilai dengan voltage bagi XY. Okay, so itu adalah target kita bagi penggunaan potensiometer. Okey. so saya tuliskan sedikit di bawah. Okey, jadi add balance point C. Okey, add balance point C voltage across AC. Okey, saya indikatkan dia dengan warna hijau. So ni berbanding. Okay, so ni adalah voltage across AC iaitu VAC. Okay, so at balance point C, VAC adalah sama dengan VXY. so ini adalah Vxy 5 okay, dan kenapa saya ulang balik just recap saja kenapa boleh VAC sama dengan nilai VXY sebab current I1 dia uh, tak berpecah pada titik A. Jadi current I1 yang merentasi wayar AB. Jadi current tu dia akan teruskan perjalanan Uh, dan pada titik C pun dia tidak akan split jadi pada titik C pun dia tidak akan split uh, tak akan split ke bawah jadi dia akan teruskan perjalanan sampai titik B jadi sepanjang wire AB adalah sesiri dengan wire dengan current 1 iaitu current daripada bateri EMF 1 Okey dan kenapa uh, reason kedua kenapa VAC adalah sama dengan BSY sebabkan apabila tiada current yang pada warna oren current oren ni adalah kosong uh, maksudnya potensi dekat A sama nilai dengan potensi dekat X dan potensi dekat C sama nilai dengan potensi dekat Y Siapa potensi lebih besar semestinya potensi di A kenapa sebab arah current dia ke kanan jadi potensi C lebih kecil nilai dia Jadi uh, waktu itu voltage across AC sama dengan nilai voltage across XY. Okay, so ini adalah asas bagi potensiometer. Okay, balance point hanya akan dijumpai uh, apabila galvanometer tu menunjukkan reading 0 ampere. Okey, jadi selepas video ni saya akan tunjukkan pula um, beberapa cases apabila wujud different resistor ataupun nak kita ubah nilai current pada loop yang kedua. So ini adalah saya lakarkan. Ini adalah loop satu. Okey, dan di bawah ni adalah loop dua. Loop satu adalah um, daripada bateri satu. EMF1 dan loop 2 adalah daripada bateri 2 EMF2. Okey jadi kita tambahkan beberapa nilai resistor pada loop 2, apa kesan dia kalau resistor bertambah pada loop kedua, apa kesan pada current? Okey jadi bila current berubah apa kesan dia pada voltage across SY? Okey dan yang seterusnya kita akan kaitkan dengan uh, titik C tadi. Jadi pada titik C apa yang berlaku? Adakah titik C tu masih tetap pada kedudukan yang sama ataupun dia dah berubah? Kalau dia dah berubah, dia bergerak ke kiri, lebih ke kiri ke ataupun lebih ke kanan. Okay, jadi pada video berikutnya, saya akan explainkan part tersebut.